Manakala di Hulu Rajang, pengembalian kuasa otonomi kesihatan, pendidikan dan pelabuhan industri oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada Sarawak bakal memacu kemajuan di negeri ini. Timbalan Menteri Digital merangkap Ahli Parlimen Hulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong berkata, kawasannya di Hulu Rajang juga akan menikmati kemajuan selepas ini. Beliau berkata demikian semasa menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di rumah Gindal Pulau Sibau Mujong pada Sabtu. Terdahulu, beliau memohon maaf kerana tidak dapat hadir pada tarikh awal program tersebut pada Disember lepas berikutan rombakan kabinet di mana beliau dilantik sebagai Timbalan Menteri Digital yang memfokuskan kepada internet dan aplikasi.